Okay, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh okay, Kita bertemu kembali untuk sejarah tingkatan 2 okay, Bab 5 Tamadun Awal Dunia okay, Dalam bab 5 ni kita akan belajar um, mengenai dua subtopik iaitu 5.14 lokasi tamadun awal dunia dan 5.2 perbandingan sumbangan tamadun awal dunia Okey. <coughs> Subtopik pertama 5.1 Empat lokasi tamadun awal dunia. Okey, sebelum kita pergi ke empat lokasi iaitu empat tamadun, kita mengetahui dulu di kawasan mana keempat-empat tamadun ini bermula. Okey, tamadun ini bermula keempat-empat tamadun ini bermula di kawasan lembah sungai. Okey, kenapa? <coughs> Tamadun awal dunia ni bermula di kawasan lembah sungai. Okey, sebab sungai dia ada keistimewaan dia, ada kepentingan, dia ada kelebihan kawasan lembah sungai tersebut. Okey, lembah sungai ni um antara kepentingan lembah sungai dan ataupun kepentingan sungai itu sendiri ialah sungai dapat membekalkan air untuk tanaman. okay untuk kegiatan pertanian. Dan kawasan lembah sungai ini juga sesuai untuk kawasan Uh, pertempatan dan sungai juga boleh dijadikan alat perhubungan okay, untuk bergerak ke satu tempat dari satu tempat ke tempat yang lain melalui jalan sungai. Okay. Sekarang kita tengok secara spesifik lokasi empat tamadun awal. Okay, empat tamadun awal itu terdiri daripada tamadun Mesopotamia, tamadun Mesir purba. Tamadun Indus dan juga tamadun Huang He. Okey. Okey, kat mana lokasi uh, keempat tamadun ni? Okey. So, tamadun Mesopotamia <coughs> terletak di lembah Sungai Tigris dan Sungai Euphrates. Okey, manakala tamadun Mesir purba okey terletak di lembah Sungai Nil. Tamadun Indus pula ialah di lembah Sungai Indus dan tamadun Huang He di lembah sungai Huang He. Okey, so boleh tengok di dalam peta ini. Okey, tamadun Mesopotamia okay, di lembah sungai Tigris dan lembah sungai Euphrates. Mesir Purba, okey, lembah sungai Nil. Tamadun Indus Okay, di lembah sungai Indus dan tamadun Huang He di lembah sungai Huang He Okey. Sekarang kita nak tengok perkembangan keempat-empat tamadun awal ini. Okey, kita mula dengan tamadun pertama iaitu tamadun Mesopotamia. Kita okay, tamadun Mesopotamia ni merupakan tamadun terawal dunia. Okey, ia terletak di barat daya Asia. Okey, apa maksud Mesopotamia? Okey, Mesopotamia maksudnya tanah di antara dua sungai, iaitu Sungai Tigris dan Sungai Euphrates yang mengalir dari kawasan pergunungan Turki hingga tanah pamah di Iraq. Dan tamadun Mesopotamia ini berkembang sejak zaman neolitik lagi iaitu dari tahun 5000 sebelum Masihi hingga 700 sebelum Masihi. Dan ia menjadi pusat tamadun awal sekitar tahun 3500 sebelum Masihi. Okey. <coughs> Dalam tamadun Mesopotamia terdapat beberapa kerajaan Okey, iaitu antaranya ialah Sumeria yang merupakan kerajaan terawal. Okey, iaitu dari tahun 3500 sebelum Masihi. Kemudian kerajaan Babylon, kerajaan Akkad, kerajaan Assyria dan juga kerajaan Chaldea. <coughs> iaitu kerajaan terakhir di mana kerajaan Chaldea ini telah runtuh pada tahun 539 sebelum Masihi. Okey, Bagaimanakah per, uh, tamadun in Mesopotamia ini boleh uh, bermula, okay berkembang? Okay, tamadun Mesopotamia ini bermula di wilayah selatan, iaitu Sumer, wilayah Sumer, di mana orang Sumeria telah berhijrah, okay ke wilayah ini, okay ke wilayah selatan ini. Jadi orang Sumeria ini bila mereka berhijrah ke wilayah selatan ini, mereka telah membina pertempatan serta menjalankan aktiviti pertanian. Melalui kerja menebus guna tanah dengan membina sistem pengairan yang membolehkan mereka mengawal pengaliran air sungai Dan mereka juga telah berjaya membina sistem pembandaran okay, Dan ini berikut adalah uh, ciri utama kerajaan Sumer Okay, di mana ciri utama kerajaan sumer ialah adanya bandar yang maju, okey, pengkhususan pekerjaan, institusi yang kompleks, pengurusan simpang kira serta peningkatan teknologi. Di dalam uh, tamadun Mesopotamia juga terdapat satu kawasan yang dikenali sebagai kawasan bulan sabit subur. Kenapa dipanggil kawasan bulan sabit subur? Okey, ni kita tengok yang warna hijau ni. Okey. Uh, kawasannya berbentuk bulan sabit. Ha dan kawasan ini adalah kawasan yang subur. Ia terletak di antara Laut Mediterranean dan Teluk Parsi. Dan kawasan ini telah berkembang menjadi sebuah bandar yang besar. Struktur bandar ini dibina daripada tanah liat yang dijadikan bata. Dan terdapat juga tempat ibadat <coughs> di setiap pusat bandar. Dan binaannya, uh, pusat ibadat tadi binaan uh, binaannya berbentuk piramid dan dipanggil zigurat. Dan untuk tujuan pertahanan, dinding besar dibina mengelilingi setiap bandar. Uh, okay. So itu adalah ciri bandar yang terletak di kawasan Bulan Sabit Subur ataupun dalam uh, tamadun Mesopotamia ini sendiri. Okey, um, so dalam tamadun Mesopotamia perkembangannya berlaku uh, di mana dari sebuah perkampungan, okey, sebuah perkampungan berkembang menjadi bandar, okey, uh, bandar uh, sebagaimana yang diceritakan tadi ada ciri-ciri dia tadi, okey, dan seterusnya daripada bandar uh, berkembang menjadi sebuah negara kota. Okey dan antara negara kota yang uh, ada dalam tamadun Mesopotamia ialah negara kota Ur. Okey. Kita nak tengok apa ciri-ciri negara kota Ur. Okey, so dalam sebuah negara kota tu apa yang ada? So kita ambil negara kota Ur. So apa ciri-ciri dia? Okey. Penduduk negara kota Ur berjumlah 30,000 orang. Negara kota Ur ni terletak di Sungai Euphrates berhampiran Teluk Parsi. Dan dalam negara kota Orang ini terdapat bandar yang dipenuhi rumah dan kedai. Dan negara uh, bandar ini juga berperanan sebagai pusat perdagangan dan pelabuhan. Okey. Dan dalam negara kota Orang ini terdapat tempat pertemuan pedagang dari jauh seperti India. Dan uh, ada dinding. Okey, dibina tinggi untuk melindungi serangan luar so di di keliling kota negara ur tu ad, dinding uh, dibina tinggi okey dinding tinggi dibina untuk melindungi serangan luar kemudian terdapat juga terusan dan pelabuhan di dalam bandar untuk apa untuk memudahkan pedagang luar berdagang dengan pedagang ur manakala di luar kota terdapat kawasan penanaman kawasan uh, penanaman gandum dan bali. Okay, dan terusan juga dibina bagi menghubungkan Ur dengan sungai Euphrates. Ah ha, jadi itulah ciri-ciri uh, negara kota Ur dalam tamadun Mesopotamia. Okey so inilah um, gambar okey gambar menunjukkan negara kota Ur dalam tamadun Mesopotamia. Dan pada hari ini kawasan Mesopotamia ini melibatkan Iraq, Syria, Turki dan Iran. Okey, termasuk uh, termasuk juga kawasan sempadan Turki Syria dan juga sempadan Iran, Iraq. Okay. O. So, Sabe tamadun Mesopotamia kita masuk pula tamadun Mesir purba. Okey, baiklah. Tamadun Mesir purba ini terletak di kawasan lembah Sungai Nil di mana lembah uh, di mana sungai Nil ini merupakan sungai terpanjang di dunia dengan kepanjangan sejauh 6650 km. Okey. Dan sungai Nil dikatakan uh, Mesir ni dikatakan sebagai hadiah Sungai Nil. Kenapa Mesir dikatakan begitu? Okey. Uh, menurut Herodotus okey um, Sungai Nil Uh, uh, Mesir dikatakan sebagai hadiah sungai Nil kerana sungai Nil yang membanjiri kawasan sekitarnya setiap tahun membawa lumpur berwarna hitam yang subur untuk pertanian. Nah, uh, okay. Jadi sungai Nil ini dia banjir setiap tahun dia ada banjir dan bila dia banjir buat lumpur warna hitam dan lumpur ini subur untuk pertanian dan kawasan subur ini terletak di lembah Nil uh, yang merupakan kawasan, antara kawasan lembah yang terbesar di dunia di dunia sebab itulah dikatakan hadiah sungai ni tu sebab kawasan tu subur dan kawasan tu yang terbesar di dunia ok uh, mengikut pengalaman orang yang uh, pernah belajar di Mesir uh, dia kata uh, sayur-sayur kat sana subur, besar besar-besar, kobis semua besar-besar tak sama dengan negara kita uh, ok, uh, itu pengalaman orang yang pernah belajar kat sana atau pernah pergi ke sana lah, ok Selain itu, Sungai Nil juga membekalkan sumber makanan, terutamanya ikan kepada penduduk. Ha, di samping, Sungai Nil menjadi sumber perhubungan dan pengangkutan terpenting okay, masyarakat pada ketika itu. jadi, kepentingan Sungai Nil ini telah mempengaruhi pertempatan di kawasan tersebut yang kemudiannya berkembang menjadi negara kota. Okey, dalam pemerintahan tamadun Mesir Purba ni, dia ada tiga tahap pemerintahan. Okay, yang pertama ialah pemerintahan. Uh, uh, yang pertama ialah kerajaan Purba. Yang kedua kerajaan Pertengahan. Dan yang ketiga kerajaan Baru. Okay. <coughs> okay kita mula dengan kerajaan Purba. Okay, kerajaan Purba ni pada asalnya merupakan uh, sebuah perkampungan petani. Okay, yang bermula kira-kira tahun 5000 sebelum Masihi. Okey daripada sebuah perkampungan petani dia telah membentuk dua buah kerajaan. Okay, yang pertama ialah kerajaan Utara di hilir Sungai Nil dan yang kedua ialah kerajaan Selatan di hulu Sungai Nil. Okay, kerajaan Utara di hilir Sungai Nil ni uh, uh, itu kawasan lembah Sungai Nil. Kawasan uh, suhu kawasan ini lebih sejuk berbanding kerajaan Selatan. Okey, manakala kerajaan selatan uh, di selatan tu pula merupakan kawasan yang terbentang luas berhadapan dengan padang pasir. Dan pada tahun 3100 sebelum Masihi, kedua-dua kerajaan Mesir purba telah disatukan oleh Raja Menes. Okey, yang telah menawan kerajaan utara. Ha, Raja Menes ni daripada kerajaan selatan, dia, uh, Baginda telah menawan Kerajaan Utara dan seterusnya menyatukan kedua-dua Kerajaan Mesir Purba tadi, kerana Kerajaan Utara dan juga Kerajaan Selatan. Seterusnya Raja Menes telah membuka bandar Memphis yang kemudiannya menjadi ibu kota Kerajaannya dan perkembangan Kerajaan Purba uh, mencapai kemuncak pada tahun 2650 sebelum Masihi. Okay, manakala uh, kerajaan kedua pula ialah kerajaan pertengahan. Okay, tahap kedua pemerintahan ialah kerajaan pertengahan. Okay, bermula selepas uh, kejatuhan uh, kerajaan mes, uh, purba. Okay, bermula sekitar tahun 2100 hingga 1650 sebelum masihi. Berlaku perkembangan dalam bidang kesusteraan dan ukiran dan kerajaan pertengahan ini meluas hingga ke selatan sungai Nil dan faktor uh, yang membawa uh, ke perluasan kerajaan pertengahan ini adalah uh, disebabkan kekuatan raja. Okay, di mana kekuatan raja telah membawa kepada kestabilan dan juga kemakmuran ekonomi. Okay, ibu kota kerajaan ini ialah Tebes. Dan kerajaan pertengahan ini telah menjalankan kegiatan perdagangan menggunakan jalan sungai. Uh, dan juga uh, kerajaan pertengahan ini mengadakan hubungan perdagangan dengan Nubia yang terletak di sebahagian selatan Mesir. Oke, okay, namun uh, pada masa itu para pedagang yang melalui jalan perdagangan Mesir terpaksa menghadapi ancaman serangan penjahat. Oke, okay, jalan sungai tadi kan. Uh, so dalam nak pergi berdagang tu ada serangan penjahat. Jadi uh, jadi Raja Mesir telah mengambil tindakan dengan menghantar tentera bagi melindungi pedagang. Ha, manakala penduduk Mesir pula membina kubur di sepanjang Sungai Nil okay, untuk menghadapi ancaman serangan tadi. Dan uh, Raja Mesir juga telah berjaya mengambil alih kuasa kota Nubia. Ha, itu perkembangan kerajaan pertengahan. Okay. Kemudian selepas uh, berakhir kerajaan pertengahan muncul pula kerajaan baru. Okay. kerajaan baru ni muncul lah apabila golongan bangsawan memerintah Mesir. Ha. kalau dulu dia bukan bangsawan. Dia tak tak terkenal sebagai bangsawan sangatlah. Okay, ha. so kali ni golongan, bila bang, golongan bangsawan memerintah Mesir, ia dikenali sebagai kerajaan baru. So pemerintahnya, pemerintah kerajaan baru ni digelar Fir'aun. Jadi Fir'aun ni telah membentuk pasukan tentera yang kuat bagi mematahkan serangan orang luar. Dan Raja yang terkenal Raja Kerajaan Baru yang terkenal uh, Ialah Ramses uh, Ramses ni juga telah membina Banyak monumen terkenal berupa Berhala uh, Zaman Kerajaan uh, Kejatuhan Kerajaan Baru Mesir bermula Apabila Ramses II memerintah dari tahun 1279 Hingga 1213 Sebelum Masihi uh, Okey Agela tamadun mesir purba. Okey, <coughs> kita beralih kepada tamadun Indus. Okey, baiklah, tamadun Indus ni terletak di lembah Sungai Indus, iaitu di antara barat laut dan utara India. Okey, kawasan ini dikelilingi oleh okey, di bahagian timurnya Banjaran Makran, pergunungan Baluchistan, Punjab dan juga Rajasthan. Manakala di bahagian tenggara, uh, tamadun Indus dikelilingi oleh Katiawar dan Gujarat. Okey, tamadun ini sebenarnya bermula pada tahun 2500 sebelum Masihi. Dan pada awal um, dari segi perkembangan tamadun Indus ni, okay, masyarakat di bahagian barat laut India, mereka corak kehidupan mereka adalah secara nomad. Dan ada juga yang mereka yang telah membentuk pertempatan kekal di sepanjang sungai, lembah sungai Indus. Okay. okay. lembah sungai Indus ni mempunyai dua musim yang ekstrim. Yang pertama musim hujan, musim hujan yang membawa banjir dan yang kedua musim kering yang membawa kemarau. Namun kedua-dua musim ekstrim ini menyebabkan tanaman musnah. So sebagai contoh musim banjir, Okay, banjir berlaku di luar jangkaan penduduk. Ha, semasa musim banjir ni, sungai kadang-kadang berubah arah aliran. Ha, dia tak, tak tak ikut aliran biasa. Ha, maksudnya bila banjir lebih, dia pergi aliran lain. so mungkin ha, kawasan tanaman, pertempatan dan sebagainya, dia tenggelami air. Okay. Ha, musim kering juga ha, sama lah. Okay. Tak menentu. Kemarau dia. Membawa kemarau yang teruk. Okay. Jadi pusingan musim kering dan hujan ni pula tak menentu. Ha. Tak boleh nak kata okey awal tahun kering, hujan tahun hujan tak. Dia tak menentu. Dia boleh berubah. Ha. Okey. Dan hujan lebat yang berterusan telah menyebabkan berlakunya banjir yang akhirnya memusnahkan kawasan petem Okey, bagaimana kegiatan ekonomi penduduk lembah Sungai Indus? Okey, um, okay, ada tiga bentuk ekonomi. Okey, yang pertama, Uh, pertanian. Okay, di mana tanaman utama mereka ialah gandum, barley dan kapas. Dan ada juga uh, penduduk lembah Sungai Indus yang membuat barangan. Okay, membuat menghasilkan barangan daripada kapas dan besi. Dan uh, berlaku juga perdagangan. Okay, uh, oleh penduduk lembah Indus okay, di mana perdagangan berlaku antara penduduk lembah Indus dengan penduduk di bahagian selatan Mesopotamia Mia. Dan sebabkan ada kegiatan ekonomi yang pesat ini, maka kawasan ini telah berkembang menjadi bandar. Okay. Dalam Taman Indus ada dua buah bandar terancang okay, iaitu Mohenjo-Daro dan juga Harappa. So kita nak tengoklah bagaimana pula kalau sebelum ni kita dah tengok uh, apa nama ni ciri-ciri bandar dan juga ciri-ciri negara kota ur dalam tamadun Mesopotamia kan. Ah ha, kali ni kita tengok pula ciri-ciri uh, istimewa bandar Harappa dalam tamadun Indus. <coughs> Okey. So uh, bandar Harappa ni kotanya dikelilingi oleh dinding bata yang tebal sepanjang 4.8 km. Dinding ini dibina bagi mengelakkan banjir. Kan dia ada dua musim yang ekstrim tadi kan. Banjir dan kemarau. So dinding ini uh, dibina um, mengelilingi kota dia. Dan tebalnya. Dan dinding ini tebal. Panjang dia 4.8 km ni. Adalah dibina bagi mengelakkan banjir. Dan di dalam kota pula dibina benteng. Bagi melindungi keluarga di Raja dan dalam uh, bandar harapan ni dibina jalan raya selebar 30 kaki dan terdapat dinding yang memisahkan daerah perumahan antara satu sama lain okey dan rumah dalam dalam bandar harapan ni pula terdapat pelbagai saiz dan ada juga yang dibina setinggi 3 tingkat Okay. menjelang tahun 1750 sebelum Masihi tamadun Indus mula mengalami kemerosotan tapi masa tu uh, um, belum tidak dapat di di orang kata di di dipastikan sebenarnya apa apa punca kemerosotan tersebut namun uh, pada uh, masa yang ter ke belakang ini iaitu pada tahun 1970-an ahli sejarah telah menemukan punca kemerosotan ini. Okey, so punca kemerosotan yang pertama adalah gempa bumi dan banjir. Okey, gempa bumi dan banjir ini adalah berdasarkan penemuan imej satelit yang menunjukkan berlakunya perubahan pelak bumi ha, pada masa itu. Okey, so bila berlaku gempa bumi, perubahan pelak bumi berubah. Ha, itu yang pertama. Okey, maksudnya masalah uh, apa? Um, bencana alam lah. Okay, bencana alam. Dan yang kedua, serangan orang Aryan. Ha. So, serangan orang Aryan mempercepatkan lagi kemerosotan tamadun Indus. Okey. Seterusnya, alih kepada tamadun Huang He. Okey. Tamadun Huang He ni terbina di kedudukan dua sungai utama yang mengalir dari kawasan pergunungan di sebelah barat ke lautan Pasifik. So, apa dua utama tadi? Okay, dua utama tadi, yang pertama ialah Sungai Huanghe atau dikenali juga sebagai Sungai Kuning okay, yang terletak di kawasan utara negara China. Manakala sungai kedua ialah Sungai Yangtze di bahagian tengah China yang mengalir ke timur hingga ke Laut Kuning. Okay. Huang He ni bermaksud sungai kuning yang menyimpan banyak lumpur kekuningan yang subur. Itu ha, tu maksud Huang He. Maksud so, dikenali sebagai tamadun Huang He. Okey, sungai kuning yang bawa lumpur uh, yang subur. Okey, lumpur tu warna kuning. Okey. Okey, kita a uh, um, perlu tahu apa aktiviti masyarakat awal Cina. Okey, antara aktiviti masyarakat awal Cina ialah mereka membina pertempatan okay, di kawasan lembah Sungai Huanghe tadi. Dan mereka juga terlibat dalam pertanian. Okey, dan ada juga yang menternak binatang. Selain itu ada yang memburu, uh, mengumpul hasil hutan dan juga berburu, okey. Uh, itu antara aktiviti masyarakat awal Cina. <coughs> Penduduk di kawasan Sungai Huanghe ni turut menghadapi banjir. Okey disebabkan limpahan air Sungai Huanghe yang menenggelamkan keseluruhan kampung. Dan sebenarnya kawasan Huanghe ni adalah kawasan yang terpencil. Okey kedudukan geografinya terpencil. Jadi uh, penduduk awal tamadun ni hanya dapat menghasilkan makanan sendiri. Okay, mengikut aktiviti yang tadilah. Okay, pertanian, a um, pem apa nama ni menternak binatang, memungut hasil hutan, um, berburu. Jadi mereka menghasilkan makanan sesama sendiri dan mereka tidak berdagang dengan orang luar sebab mereka terpencil, kedudukan mereka ni terpencil. Okey, kita nak tengok perkembangan dia. Okey, bagaimana um, Okey, uh, perkembangan Taman Huanghe. Ha. Okey, Taman Huanghe ha ni telah bermula kira-kira 4000 sebelum Masihi. So dalam uh, Taman Huanghe ha ni ada 3 uh, kerajaan. Okey, 3 peringkat kerajaan. Okey, iaitu yang pertama ialah Kerajaan Zia Okey, daripada tahun 2205 hingga 1766 sebelum Masihi. Kerajaan kedua ialah Kerajaan Shang. Iaitu uh, Dari tahun 1766 hingga 1050 sebelum Masihi Dan seterusnya Kerajaan Zhou okay? Dari tahun 1050 Hingga 256 Sebelum Masihi Dan perkembangan uh, um, Perkembangan uh, Tamadun ini Ialah bermula daripada sebuah Pertempatan kemudian berkembang Membentuk beberapa buah Bandar So antara uh, bandar yang utama ialah Anyang. Okey, Anyang ni merupakan pusat kerajaan dinasti Shang. Dan semasa dinasti Zhou, tamadun Huang He ni telah tersebar hingga ke bahagian selatan Sungai Yangtze. Okey, dan antara aktiviti utama masyarakat dalam tamadun Huang He ialah pertanian. Uh, ada juga aktiviti membuat tembikar, membina kapal serta menghasilkan varnis, sutra, sulaman dan ukiran. Dan kemajuan aktiviti pertanian dalam tamadun ini telah membawa kepada penghasilan ciptaan kayu dan logam yang seterusnya digunakan sebagai peralatan pertanian. jadi um, okay. jadi uh, sebagai kesimpulan okay, kita dah belajar mengenai empat ke empat-empat tamadun di mana lokasinya dan perkembangan dia jadi sebagai kesimpulan kita boleh tengok okay, bahawa kita dapat faham bahawa pembentukan tamadun awal dunia ni bermula di kawasan lembah sungai okay, uh, telah berkembang menjadi bandar dan pertambahan jumlah penduduk di kawasan tersebut juga menyebabkan kegiatan ekonomi yang berasaskan hasil pertanian berkembang dalam bidang lain. Okay. Bidang lain seperti pembuatan, penternakan, perdagangan. Okay. <tuh> Selain itu, pembinaan bandar juga telah mewujudkan sistem pemerintahan, sistem pentadbiran, sistem pengairan dan juga sistem perdagangan. Jadi hal ini memakmurkan dan menjadikan kehidupan manusia bertambah baik. Okey. So, uh, sebagaimana uh, kita habis dulu part pertama, okey. Uh, sub topik 5.1 ni maka bolehlah cuba tengok soalan dan cuba jawab soalan tersebut. Okey, kita akan bersambung ke bahagian 2, okey, untuk sub topik 5.2 di video yang seterusnya. Sekian, terima kasih. Selamat belajar.